Customer punya komplain, time dia tekan minyak ataupun pakai forklift, rasa macam sumbat ataupun seput-seput. So jom kita tengok apa masalah dia. Model forklift dia adalah Toyota 8FG So ni adalah forklift gas. First, sebelum kita kenal pasti apa masalah dia, technician dah buat full troubleshoot. Maksudnya dia dah check filter yang dekat sini. So yang filter ni dia dah bersihkan. So jom kita tengok dalam. Filter yang ada sebelum gas pump ni pun sudah dibersihkan. Barang lain semua dia dah check kan. Contohnya plug kabel, distributor semua dah check dan semua okey. Lepas tu kita finalize yang gas pump ataupun regulator ni dah sumbat sebab dia ada kotoran ke dalam ni. So jom kita tengok proses untuk repair gas pump ni.